Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Harapnya semua baik-baik je di rumah. Masih sihat lagi, masih lagi semangat. Okey, so hari ni dengan Mukadimah Aqidah kita nak sambung. Kita nak ulang kaji tentang apa adik-adik? Tentang sifat bagi Allah, dan sekarang ni kita di unit yang ke-8, unit yang terakhir, iaitu tentang apa? Sifat mustahil bagi Allah. Okey, sifat mustahil bagi Allah. Okey, pada kali ini saya nak tekankan tentang sifat mustahil. Masih ingat lagi tak apa itu sifat mustahil bagi Allah? Apa itu sifat mustahil bagi Allah? Hari tu kita duk belajar sifat wajib, betul tak? Sifat-sifat wajib ada 20 yang kita duk nyanyikan. Allah wujud qidam baqa, sampailah cukup 20 tu. Dan kemudian kita belajar 5 sifat wajib yang utama, iaitu wujud, wujud, lagi qudrah, kalam, sama dan basar. Okey, jadi hari ni kita nak belajar tentang sifat mustahil. Okey, minggu lalu saya dah terangkan, Mukadimah dah terangkan apa itu sifat mustahil. Cuma kita ulang sedikit sebelum kita tengok apakah itu sifat mustahil. Okey, sifat mustahil ni sebenarnya adik-adik, dia adalah sifat yang berlawanan. Okey, sifat yang berlawanan dengan sifat wajib Allah. Sifat yang berlawanan dengan sifat wajib Allah. Jadi kita ingat Allah itu bersifat wujud, kan? Kemudian Allah juga bersifat qudrah. Allah bersifat kalam, berkata-kata. Wujud tadi ada, qudrah berkuasa, kalam maha berkata-kata. Lepas tu Allah juga bersifat sama', mendengar, dan juga basar, melihat. Jadi ada beberapa sifat mustahil, iaitu sifat yang berlawanan dengan sifat yang saya sebutkan tadi. Apakah ia? Okay, yang pertama kita tengok sini. Ajzun. Kita boleh perbaiki sebutan. Yang mana yang belum mahir lagi sebut, boleh sebut bersama-sama. Ajzun, lemah. Ajzun, lemah. Ajzun, lemah. Jadi nak mudah ingat, saya buat gaya macam ni. Ajzun, lemah. Okey, nope lah. Ataupun lemah. Ajzun, lemah. Yang kedua, umyun, buta. Umyun, buta. Umyun, buta. Lagi sekali. Umyun, buta. Yang ketiga, bukmun. Bukmun, bisu. Bukmun, bisu. Bukmun, bisu. Lagi sekali, bukmun, bisu. Bisu. Okay, cannot talk. Yang keempat, summun. Summun, tuli. Summun, tuli. Tuli itu adalah pekak, ya. Summun, tuli. Summun, tuli. Sekali lagi dengan sebutan huruf sad. Summun, tuli ataupun pekak. Dan yang terakhir, adamun, tiada. Adamun, tiada. Adamun, tiada. Lagi sekali. Adamun, tiada. Okey adik-adik, jom kita sebut daripada mula, ya. Kalau nak mudah sebenarnya kita sebut pada adamun. Okey, nanti kita akan tengok perbezaan ataupun apa sifat berlawanan dia. Okey, kita sebut daripada mula nombor 1 sampai nombor 5. Ajazun, lemah. Umyun, buta. Bukmun, bisu. Summun, tuli.
adamun tiada. Okey, sekali lagi. Ajzun lemah, umyun buta, bukmun bisu, summun tuli. Saya tutup telinga, maksudnya saya tidak dapat mendengar lah. Okey, pekak. Summun tuli, adamun tiada. Adamun tiada. Okey, baiklah. Jom kita tengok apakah dia sifat wajib dan sifat mustahil. Okey, seperti mana yang kita dah maklum, tadi seperti yang Mak Lipa dah terangkan tadi. Okey, sifat wajib ni adalah sifat yang mesti ada pada Allah. Yang kita kena yakin bahawa sifat itu adalah sifat yang ada pada Allah, dan kita kena yakinlah bahawa Allah itu maha berkuasa, maha melihat, maha mendengar. Sifat mustahil ni adalah sifat-sifat berlawanan. Tak boleh ada pada Allah, sebab sifat ni sifat-sifat yang buruk, sifat-sifat yang tidak sepatutnya ada pada Allah. Ini adalah sifat makhluk sebenarnya. Pekak, bisu, lemah, itu adalah sifat-sifat makhluk. Jadi tak boleh ada pada zat Allah. Okey, jadi kita nak buat gaya satu persatu. Okey, apakah dia 5 sifat wajib yang kita belajar dan juga 5 sifat mustahil yang kita baru belajar hari ni. Yang pertama tadi, wujud ada. Wujud ada. Wujud ada. Okey, apa lawannya? Adamun tiada. Adamun tiada. Adamun tiada. Okey, yang kedua. Qudrah berkuasa. Qudrah berkuasa. Qudrah berkuasa. Lawannya, ajzun lemah. Ajzun lemah. Ajzun lemah. Okey, sekali lagi. Wujud ada. Adamun tiada. Qudrah berkuasa. Ajzun lemah. Okey, itu dah 2 ya. Yang ketiga, kalamun berkata-kata. Kalamun berkata-kata. Lawannya adalah bukmun bisu. Bukmun bisu. Bukmun bisu. Okey, sifat wajib. Kalam berkata-kata. Kalam berkata-kata. Bukmun bisu. Bukmun bisu. Okey. Yang seterusnya, sama'un mendengar. Sama'un mendengar. Sama'un mendengar. Lawannya adalah summun tuli. Summun tuli. Summun tuli. Dan akhir sekali, basarun melihat. Basarun melihat. Basarun basarun melihat. Lawannya adalah umyun buta. Umyun buta. Umyun buta. Jadi adik-adik nampak tak dekat sini? Wujud, berkuasa, berkata-kata, mendengar, melihat. Ini semua adalah sifat wajib. Allah tu ada. Allah itu berkuasa. Allah itu maha berkata-kata. Allah itu mendengar dan melihat. Yang ini logik
akal kita tahu sifat ni adalah sifat wajib Allah. Tapi untuk yang sifat mustahil ni, tiada, lemah, bisu, tuli, pekak, buta. Ini semua adalah sifat makhluk. Tak boleh ada pada zat Allah. Okay? Jadi adik-adik kena faham dan kena yakin. Dan kena ingatlah apa itu sifat wajib dan mustahilnya. Sifat mustahil adalah sifat apa? Sifat yang berlawanan dengan sifat wajib. Okey, nak lagi mudah? Okey, kita buat lagi sekali ya. Wujud, adamun, qudrah, ajzun, kalam, bukmun, sama, summun, basar, umyun. Okey, lagi sekali. Wujud, ada, adamun, tiada. Saya sebut mengikut sifat wajib dan sifat mustahilnya. Wujud, ada, adamun, tiada. Qudrah, berkuasa, ajzun, lemah, kalam, berkata-kata, bukmun, bisu, bukmun, bisu, sama, sama'un ataupun sama, mendengar, summun, pekak ataupun tuli, basarun, melihat, umyun, buta. Nak lebih mudah lagi, okey, saya buat satu lagu. Okey, lagunya berbunyi seperti ini. Okey, wujud itu ada, adamun itu tiada, qudrah berkuasa, ajzun itu lemah, kalam berkata-kata, bukmun itu bisu, sama mendengar, summun tuli pekak, basar, basar itu melihat, umyun, umyun itu buta. Ini sifat wajib dan juga mustahil bagi Allah. Okey, boleh? Lagi sekali ya. Wujud itu ada, adamun itu tiada, qudrah berkuasa, ajzun itu lemah, kalam berkata-kata, bukmun itu bisu, sama'un itu mendengar, summun tuli pekak, basar, basar itu melihat, umyun, umyun itu buta, basar, basar itu melihat, umyun itu buta. Itu lagi mudah lah kan. Kalau adik-adik dah ingat, jadi kita boleh nyanyi lagu tu. Okey, harapnya pengajaran hari ini dapat membantu anak-anak murid semua untuk mengingat 5 sifat wajib yang kita dah belajar dan juga 5 sifat mustahil. Senang je. Wujud, adamun, qudrah, ajzun, kalam, bukmun, basar, basar pula, sama, summun, basar, umyun.
Okey. So nanti kita akan ulang dan ulang lagi supaya lebih ingatlah. Okey, maklumat harap semua boleh ingat dan boleh sebut sifat wajib dan juga sifat mustahil ni dengan betul ya. Okey, so nanti kita akan sambung lagi dan akan belajar lagi bersama-sama. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye semua.